Keberita ini mana Dana Pendidikan Perpaduan Sarawak SUEF berjaya mengumpul RM3.57 juta daripada sektor korporat bagi membantu anak Sarawak daripada keluarga B40 untuk melanjutkan pelajaran ke pendidikan tinggi. Premier Tan Sri Banjari Tun Openg dalam teks ucapan yang dibacakan Timbalan Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian berkata, inisiatif ini selari dengan aspirasi Sarawak untuk melabur dalam pembangunan bakat. Jelasnya, model insan adalah komponen penting dalam realisasikan transformasi ekonomi baru negeri itu berasaskan tenaga hijau, tenaga boleh diperbaharui dan teknologi digital. Sarawak Unity Fund was set up with the main intent to provide finance assistance to support deserving, talented and needy individuals anak Sarawak from all communities across Sarawak to pursue higher education and acquire skill in recognized institutions. The aim is to grow, develop and groom Sarawak talents and the younger generations into future leaders and contributors to Sarawak progress and prosperity. Hence, a brighter and sustainable future for all Sarawakians. Beliau berkata demikian di Majlis Pelancaran Dana Pendidikan Perpaduan Sarawak SUEF di Hotel Sheraton Kuching pada Selasa. Untuk rekod, permohonan biasiswa penuh dan separa ini boleh dilakukan di laman web SUEF yang akan dibuka menjelang pembukaan semester baru tahun ini pada September nanti. Antara kriteria permohonan termasuk anak Sarawak berusia 16 hingga 25 tahun mempunyai indikator K di kad pengenalan selain pendapatan keluarga tidak melebihi RM4,000.